Assalamualaikum Salam sejahtera Good evening Saya buka mask dulu okay, Video ni Saya tak I just don't know what to say lah You know saya betul-betul saya tak saya tak saya tak faham what is actually happening happening in Malaysia what is actually the government apa yang mereka sedang buat saya tak tahulah I think this is this is really something betul-betul going out of control. This country is going out of control under this government. What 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 is happening? It's it's so sickening lah. What is happening? Okay, saya ada tiga soalan. I have three questions to this to this government. Okay, and the viewers, tolong share video ni kepada semua kawan-kawan di Malaysia. Saya ada beberapa soalan yang saya nak tanya Soalan yang penting sekali Yang saya nak tanya kerajaan ni So please share this video to everyone Not only Indian, to the Chinese, to the Malays Please share this this video I have three important questions to ask this government What the heck are they doing? Apa yang mereka sedang fikirkan dalam otak orang? What the heck are they thinking? And what the hell are they doing? Kita tak faham. The first thing is the borders. Mengenai pembukaan sempadan. Okay? This is one of the most stupidest decision that this government can take. Betul-betul salah satu uh, langkah yang betul-betul bangang. Betul-betul bangang yang boleh satu kerajaan ambil sewaktu jangkitan COVID case macam hari ini 21,000 ribu. Dengan kematian lebih dari 300 orang dan sempadan kita dibuka and to be very frank with you guys ah ha, let me tell you ah ha, prime minister hari tu dia buat siaran langsung dia telah bagi tahu tarikh 8 hari bulan Ogos if i'm not mistaken today is 12 11 10 9 9 ke 8 ke 9 hari bulan sempadan semua akan dibuka untuk orang Malaysia yang nak pulang balik. Bukan saja orang Malaysia. Dalam surat itu, dia ada taruh bahawa uh, My Second Home Country People and dan juga PRPR. -PR bererti, these, these people are not originally from Malaysia. Mereka ini orang asing. Okay? Mereka ini orang asing yang mempunyai Uh, PR di sini, okey permanent residency di sini. Okey, mereka boleh dari macam-macam negara. They can be from any country of the world. Okey, mereka boleh masuk ke dalam Malaysia dengan satu saja. Kalau mereka mempunyai rumah untuk kuarantin, mereka boleh kuarantin. Sekarang soalan saya kepada uh, kepada kerajaan ini, apakah kenapakah nak terburu-buru pergi buka sempadan antarabangsa ni kepada semua orang untuk masuk ke dalam negara? What is so? Macam tengok, kita ambil contoh macam Singapura. Dia buka kepada beberapa negara saja. Okay? They just open their borders to specific countries which has very, very low risk of COVID. Not opening to everyone. This is, you are hanging yourself, you know. This variant, we, we have so much of variant already. First, we have COVID. Then, we have COVID extra. Lepas itu, then we got now delta. Delta plus. Now we are going to get lambda. What the heck, we don't understand. Okay? Variant itu begitu tinggi. We do not know from how many countries the new variants are going to come in. Kau pergi buka sempadan. Okay? You buka sempadan. Huh? Prime Minister hari itu bagi live sebelum sempadan dibuka. Okay? 8 hari bulan ke 9 hari bulan sempadan dibuka. Kepada siapa yang nak datang untuk house quarantine... Tetapi hari ini baru official letter dari KKM keluar. Kalau surat itu memang benar, memang bodohlah kerajaan ini. Belum sediakan SOP untuk mereka lagi. Tapi sudah pergi umum mengenai plan plan pemulihan konon. Plan itu ini bukan plan pemulihan, ini plan bangang. Betul-betul satu plan yang bangang. Lepas itu, sesiapa yang dapat house quarantine. Contohnya mereka datang dari sebuah negara yang mempunyai COVID case yang tinggi. Atau mungkin mereka tidak mem, uh, datang membawa varian baru. Contohnya kalau mereka bawa lambda. Mereka bawa lambda kemasuk, dia tak tahu. Sebab mungkin dia baru dapat lambda tu mungkin 2-3 hari. simptom tak keluar. Kau bagi dia house quarantine. Dalam rumah punya orang, kau tak quarantine. Kau cuma nak dia quarantine ikat satu tag dekat tangan. And you let him to quarantine in the house. Ha? Lepas tu yang dalam rumah punya orang. Mereka semua tak ada tag. Mereka boleh keluar masuk keluar masuk keluar masuk rumah. Jadi kalau salah satu orang dari rumah itu. Terkena jangkitan uh, disebabkan oleh. Orang yang sedang quarantine yang datang dari luar negara. Orang itu akan kena. Dia akan keluar dia akan jangkiti orang lain. Begitu banganglah kita punya proses. Betul-betul one of the most stupidest thing. Kenapa tak nak ikut negara-negara yang dapat menangani COVID-19 dengan bagus? Ini merupakan satu perbuatan yang macam sengaja dibuat. Macam contoh Singapura seperti mana saya cakap. Dia pilih negara. Negara-negara yang selamat yang boleh datang. dia pilih macam Australia. Lepas tu dia pilih beberapa negara lain. Dia dia buat macam bubble travel begitu banyak dia dia duduk fikir macam mana nak ada. Ini bukan. Ini terus buka buka sempadan terus. Ini soalan pertama saya. Okey. Yang kedua, kau cakap fasa 2 dengan fasa 3 boleh dine in. Aduh. Siapa-siapa yang nak pergi dine in ini lagi bagus ambil gantung, gantung diri daripada dine in. Tolong. This is called commit suicide tau. Ini kamu sedang cuba untuk membunuh diri. Kenapa saya cakap begitu? Orang yang masuk ke dalam restoran, gunakan pintu depan, harus dapatkan dua dos. Kalau kau dah ada dua dos, kau boleh duduk dengan teman kau di restoran dan boleh makan. Waktu kau makan, kau buka mas, bangang betul. Adakah pekerja di restoran itu semua ada suntikan dua dos? Tak ada. Adakah pemunya restoran itu uh, dah terima vaksin? Tak ada. Kau tahu tak? I am a vegetable vendor. Okay? Saya hantar sayuran kepada banyak kedai. Saya tahu proses kedai-kedai uh, uh, apa makanan. Satu restoran mempunyai banyak vendor. Ada vendor sayur, ada vendor bawa daging, ada vendor bawa ayam, ada vendor bawa seafood. Ada vendor untuk air. Air saja ada dua ketiga vendor. Eh? lepas itu ada vendor untuk check drum maintenance. Ada vendor untuk laundry pun. Satu-satu restoran five star ada ada vendor untuk laundry. macam-macam eh? vendor akan datang dan orang vendor yang macam sayur, dia pergi ke pasar yang mempunyai banyak ramai orang di sana. Dia ambil sayur tu. Contohnya kalau satu vendor Sayur tu dia dah ter, dia dah dapat COVID itu kalau dia sebarkan kepada pekerja di restoran dan kau orang pula pergi buka mask pergi duduk dalam restoran untuk dining ini namanya bunuh diri sendiri This is called commit suicide you know? betul saya cakap Saya nak tanya satu soalan apa beza antara satu orang duduk di dalam restoran makan tanpa menggunakan mask lagi bagus dia jalan di jalan raya tak guna mask. What is the difference? Sedangkan lagi bagus kau bawa satu undang-undang yang dah kena dua vaksin tak payah pakai mask. Sama seperti apa yang dia cakap. This is one of the most stupidest bangang punya plan yang boleh dibawa oleh satu kerajaan yang saya tak tahu apa nak cakap. Satu restoran itu, macam itu banyak vendor. They have so many people masuk datang. Tak cukup ada kita punya rider-rider food panda yang keluar masuk. Ingat tak boleh jang? yang sekarang pening aku ni, kau suruh dine in. Dine in means you have to remove your bloody mask. Kalau you remove your bloody mask, you are exposing yourself to the COVID. What is this rubbish? Ini adalah satu dan hari ini saya tengok salah satu anggota PDRM hari ini ke semalam kalau tak silap saya dari negeri Pinang telah keluarkan satu uh, satu kenyataan di media mengatakan hanya si pemakan saja siapa yang nak pergi makan saja kena ambil dua vaksin pekerja dalam tak payah ambil saya tak faham sejak bila PDRM nak bagi kenyataan atas KKM punya SOP. Ha? Itu sebenarnya KKM yang harus bagi satu uh, press statement. KKM yang harus keluar. Sejak bila PDRM pergi belajar macam mana penularan vaksin ini sepatutnya KKM yang keluarkan kenyataan bukan PDRM. Kenapa PDRM nak sibuk pergi keluarkan kenyataan behalf of KKM? Biar KKM datang cakap dekat kita Ya, yeah, kau pergi makan dine in memang salah atau memang pekerja tak payah kenakan vaksin. I'm telling you guys. Please. This is same as committing suicide. Ini macam bunuh diri tau. Ini you nak keluarkan mask you pergi dine in, this is called committing suicide. Ini adalah jelas kau nak bunuh diri kau sendiri. Don. Hari ini 300 lebih kematian. Ha? Huh? Ini adalah subjek yang kedua. Subjek yang ketiga, saya betul-betul ini lagi satu saya tak I don't I don't I don't understand. You know what I don't understand? We have different different kind of COVID-19 in, in our country. Macam-macam variant, okey? Yang first dia orang cakap COVID biasa. Lepas tu COVID uh, plus, okey? Lepas tu Delta. Lepas tu Delta Plus, lepas tu Lambda akan datang, akan tiba, ha? tak lama lagi akan akan tiba. Sekarang soalan saya, kau ketepikan Delta Plus, kau ketepikan Delta, Okey, Covid yang dulu ada tu di Malaysia yang dari uh, macam tahun lepas, yang Covid biasa, yang tak mempunyai varian lagi, Okey, Covid 19 yang virus biasa, yang tak mempunyai varian lagi seperti Delta, Delta Plus semua. Waktu COVID virus itu ada, tak ada banyak kematian. Kematian dia kurang. Walaupun banyak orang kena COVID. Tetapi dalam varian baru ini yang kita boleh tengok, peningkatan dalam orang yang meninggal dunia. Sekarang soalan saya, COVID yang pertama sampai ke Malaysia waktu itu, okay, COVID itu sudah pupus ke? Tak mungkin COVID yang pertama tu belum lagi pupus. Sekarang COVID itu pun boleh menular. Contohnya kalau contoh saya dapat COVID yang bukan varian COVID-19 yang dulu punya. Sekarang saya kena COVID positif. Kau bawa aku, kau pergi campak dalam quarantine center dalam satu dewan yang mempunyai orang yang sudah kena Delta dengan Delta Plus. Untuk apa haram jadam kau bagi masukkan aku dekat sana? Contohnya kalau kau masukkan aku di dalam sana I also will be exposed to the new variant. Aku juga akan. I will be exposed to the new variant. I will be exposed to Delta. I will be exposed to Delta plus. Uh, kalau Lambda masuk waktu aku dalam quarantine center, just because I'm COVID positive, you make me to stay with other variant people. This is going to affect me. Any variant yang belum saya dapat akan. menjangkiti saya contohnya saya kena delta saya masuk sana saya i will be exposed to delta plus kalau lambda sudah masuk i will be exposed to lambda korang yang cakap delta lagi uh, lagi kuat dari covid yang dulu delta plus lagi agresif sekarang lambda pula dia tak react kepada antibody jadi kau dah tahu ada varian-varian lain macam. Tapi kau pergi masukkan semua dalam satu bangunan. What? Masuk akal ke? Does it make sense? Mungkin badan aku, mungkin antibody aku boleh melawan balik dengan COVID biasa. Tetapi mungkin badan aku tak boleh melawan terhadap Delta Plus. Kemungkinan besar dia tak boleh lawan kepada Delta Plus. Tetapi oleh sebab kau masukkan aku kerana aku covid positif, kau masukkan aku ke dalam quarantine center tu, dalam dewan tu dan di sana kalau aku jangkiti dengan delta plus dan kemungkinan besar saya akan meninggal dunia kalau badan saya tak boleh menentang delta plus. Jadi bererti tempat itu bukan selamat. Tempat itu lagi lagi tinggi dia punya risiko. Adakah kita mempunyai quarantine center yang berasingan? Ini soalan yang aku nak tanya kepada KKM. Do we have a separate quarantine? Ha? Uh, atau kenapa kita punya mai sejahtera? Kenapa tak nak update? Kenapa tak nak beri keputusan kepada orang yang sudah dijangkiti dengan COVID virus? Kenapa tak nak bagi dia keputusan apakah kenapa dia dijangkiti? Apakah virus yang telah dia dijangkiti? Kalau delta pastikan disebut delta. Kalau memang dia mempunyai varian delta plus, pastikan kau bagi tahu dia delta plus. This is our rights. Ini adalah kita berhak untuk tahu what variant we have. KKM tak boleh cakap hanya COVID positif. COVID positif. Seluruh rakyat Malaysia yang sedang tengok ni fikirkan dulu. Yang kita tahu covid positif covid negatif that is all we know no this is wrong you have to know if you are affected with covid 19 you have to know what variant are you carrying you kena tahu apa variant yang telah uh, masuk ke dalam badan you adakah itu delta adakah itu delta plus adakah itu lambda atau atau covid yang biasa yang dulu you have to know Ini adalah hak kami untuk bagi tahu. Jadi KKM selepas ini jangan hanya keluarkan angka kematian. Setiap hari keluarkan angka kematian. Berapa orang sudah meninggal dunia? 400 orang, 300 orang. Kita tak nak tahu itu, kita nak tahu orang yang meninggal dunia akibat varian apa? Yang varian Delta berapa orang telah meninggal dunia? Varian Delta plus berapa orang telah meninggal dunia? Covid biasa berapa orang telah meninggal dunia? Kalau lambda, lambda berapa orang telah meninggal dunia? We want to know, we have the rights to know. Kita berhak untuk tahu. Baru kita boleh tahu dia punya delta itu mana satu varian yang sedang pantas melular dan akibat daripada varian itu berapa orang sedang meninggal dunia, baru kita dapat tahu. Kenapa KKM nak sembunyi? KKM tolong keluarkan fakta dengan betul. Jangan asyik cakap 300 orang mati, 400 orang mati. Kita tak nak tahu itu. Kita nak tahu orang yang meninggal dunia itu varian apa? Delta. Sebab sebelum ni tak ada orang banyak yang meninggal dunia. Tapi kebelakangan ini kita tengok yang varian-varian baru ini yang sedang membunuh orang. Jadi kita nak tahu adakah kita selamat kalau kita pergi ke quarantine center. Kalau saya COVID positif, saya nak tahu saya varian apa. Baru kau boleh bawa aku. Ini kalau aku varian yang biasa, kau nak pergi campurkan aku dengan varian Delta Plus. Siapa yang pergi bodoh lah nyamannya. This is called committing suicide. Betul aku cakap. So please guys. Dan lagi satu information saya nak bagi tahu. Banyak orang yang sudah kena COVID. Belum lagi detect oleh KKM. Kenapa? Banyak orang yang sudah kena COVID tapi masih belum di-tag oleh KKM. Kenapa? Ha, kalau you tak tag dia orang, dia orang keluar, they can spread. Dan juga biar saya jelaskan kepada semua orang what is happening ya, for those people sebab saya orang macam saya ni kita turun padang. Okay, we see all what is happening in KKM. We are seeing we get a lot of complaint. Okey, jadi saya nak bagi tahu sesuatu. Ada ramai orang, ratusan mungkin ribuan orang yang tahu mereka COVID positif tetapi takut untuk declare kepada KKM, takut KKM akan sumbat mereka ke dalam oleh sebab terutamanya kepada ketua-ketua keluarga yang pergi ke kerja hari-hari mereka kemungkinan besar mereka ambil test dari dari farmasi punya test kit mereka check memang kena memang kena positif tetapi mereka simpan dalam hati untuk pergi kerja untuk family so jangan ingat angka yang dikeluarkan oleh kerajaan setiap hari macam hari ini kalau tak silap saya 21000 itu kurang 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 tepat mungkin lebih dari itu Orang-orang yang tak nak declare mereka kena COVID positif. Mereka rasa mereka boleh ubati diri mereka sendiri. Memang boleh. Di rumah. Sebab you pergi hospital pun, they are not giving you any medicine. Adakah ubat? Ubat-ubat di hospital. Saya tak faham. Kecuali kalau you sudah sesak nafas, baru mereka akan bawa you ke ICU. Mungkin itu kita perlukan. Tetapi selain daripada itu, I, I think something is wrong. KKM harus... KKM harus pandai untuk untuk segregate. Kita nak tahu selepas ini kepada semua orang yang menonton video saya, please kalau anda telah uh, kesan COVID-19 pastikan kamu tahu kamu telah di uh, kamu dapat COVID-19 ini. varian apa kamu harus tahu. You have to know that is your rights. Ini adalah hak kamu untuk KKM bagi tahu varian apa yang dia kena. NKKM have to update this in my sejahtera. KKM kena bagi tahu berapa orang yang telah kena uh, COVID-19 uh, yang mempunyai varian Delta. Bagi kita berapa orang jangan cakap 21000 orang kena COVID. 21000 orang kena COVID. We don't want that rubbish. Negara ini sudah maju, semua ada pendidikan. Kita nak tahu facts and figures. Kita nak tahu fakta KKM dengan jelas. Ini berkenaan dengan nyawa kita. Bukan dengan kau punya bangang punya politik punya orang. This is something got to do with our life. Ini nyawa saya. Nyawa kita. Kita berhak untuk soal soalkan kamu. Setiap hari keluarkan berapa orang mati. Berapa orang kena COVID. Tak nak. We want to know in detail. Kita nak tahu secara... Terperinci... Dalam 21 ribu tu... Berapa orang kena Delta... Berapa orang kena Delta Plus... Berapa orang kena... Kalau KKM belum lagi tahu itu... Hancurlah negara kita... Hancur... Kalau KKM tak nak keluarkan statistik situ... Hancur negara kita... And please guys... Waktu keluar dari rumah... Untuk mencari rezeki... You have to be very very safe sebab ramai yang di luar sana covid positif tetapi berdegil untuk lapor diri di KKM. Percaya saya, this is happening. It is happening in Malaysia. Saya ada satu kawan di Pahang. Dia telah dikenal pasti mempunyai covid. Kalau tak silap saya sudah 3 ke 4 hari. Sampai hari ini tangan dia tak ada gelang. Nah, bukti saya boleh bagi, tak ada masalah. Dia tidak digelang lagi. Kalau dia tidak digelang lagi, syukurlah dia memang ikut SOP dia duduk kat rumah. Tetapi kalau dia nak keluar pun, bukan pun orang tahu dia dia COVID positif. Mungkin dia berdisiplin dia duduk dalam. Ha, dia mempunyai perniagaan premis perniagaan dia KKM datang, datang pergi apa tutup itu semua okey tetapi tangan dia belum lagi ada gelang kenapa ha I'm telling you guys ah please okey you nak anggap saya sebagai abang adik apa pun tak apa nasihat saya okey saya bukan orang besar untuk nasihat okey tetapi yang nak terima nasihat saya terima tak nak tak nak terima throw it to the dustbin. Okay? When you are leaving your house. Okay, dalam 21 ribu orang itu, apa dia punya, apa dia punya pecahan? Delta virus, berapa orang kena? Delta plus variant, berapa orang kena? Covid biasa, berapa orang kena? Kita nak tahu, we, we want to know this. Okay, we want to know this and we want to know it immediately. Kita nak tahu what is happening. Ha? Beri kita dengan negeri-negeri sekali... Di Johor Bahru... Berapa? Varian apa? Di Selangor... Berapa? Varian apa? Di Kelantan... Berapa? Varian apa? Di Kuala Lumpur... Berapa? Varian apa? We want to know which state has... The most variant... With... Uh, with this virus... Please... Jangan nak bagi kita satu pamphlet... Ha? Jumlah orang yang kena COVID jumlah kematian, jumlah keseluruhan, jumlah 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 tak beri kita yang terperinci. Tolong beri kita yang terperinci. Okay? Thank you guys. Tolong share video ni. Biar semua orang, they have to know what is happening to our country. Please, something is not right. Ada sesuatu yang tak betul, is either mereka tak tak boleh mengurus. They cannot, they cannot manage. Let me be very frank with you. Mereka tak tak pandai mengurus ini. Tolonglah we, jangan main dengan nyawa orang. Jangan main dengan nyawa rakyat. Jangan main dengan nyawa rakyat, please. We want to know in detail. KKM tolong keluarkan. Thank you guys. Please share this video.